Tu kau jangan ada ni ayat sih mengalir ni, kau ni cumi tu. Sunia. Nee cumi ke, cumi ke, cumi ke. So Chris, cumi ke wah, Chris sister dia kita mah. Lainnya satu satu. Di kau tu le. Rami. Di kau tu le menyan dia wah mengalir le. Tenian helm rada pula le. Pati ya bibu. Ini bibu lagi tali, lah madura kali. Kamera meo ni mai, kamera me cumi tu. Cumi keri cium mak pula dari dekat bar ya. Ini jalan cumi tu ni kuno bar ya. Dekat cakap ni mana kuno. Kameramen dah dulu lagi lah. Vlog jam oh. Neno, neno. Umur lagi pulak. Yang mana? Godzilla, Godzilla. Pakai dua tiga lor, dah dulu lor. Yang neno Godzilla. Hello. Ira meru, Ira meru. Di mana leh? Tapi pelak kerja. Tak kuku dona no. Tapi pelak kerja weh. Kau kerja di sana. Kau kerja di sana. Tumi mual apa dia rumah.